السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شما عرفتني كل شيء ترى في ياسين إن جت أنا جاكوتي وندي كيسنا كون فتاني لايكي كده هذا برانكي كده فين ديما نعم برانكي تكارا تقولين برانكي رات بتشوف ديما جت ولا لكن مي ولا ما إيه البرانكي وانا نيجي بتشوف ديما هني اسمعنا يا دسي نم تنتي تكتي نام بتيوما بزراني رياض يا جت ولا لكن نيرك نامي مالتي سين وانسين هذي بس وسمع شيء يا لتين وسمع متك كأني يا لتين برودي مرام بك برمو برمو كنا متي مرام مالك إيه تقولين إلى الله جاتو نعم الحمد لله فيا كيتي فيا والله بغداد بغداد وانا متك كان لي مودتي مودة دبيتا ليش؟ سلامني هناك سلامني هناك ايه يو سمونا عرفوا اللغتي واولين هاس اوف نيت ورميتي انا جلتي نسوان ومتك ايادتي انتكيتي نامرت بيت عمبرو غنم اليوم ودابي يسو بينك يسو دمو كم اتنسي دو مرة عادي وغلو عدي Ani ka order awaman ko public anam ni ka ush mijede ani tanan dor le border abi tada dumma ta mama si ni jana. Jare amma ayet. Tapi tiket emu gung dende tiar resi. Do pun nande tu walau le mulu maju. Ada amma maju semal murti seteng kan setemu. Amma lebih kame grana gabe. والله مش يعني هكذا مثل كذا جذبة. أنا. أتي إذا ترى أتي كذا جنني أتي. كل جرني وين وام بدل سلام والله أنا قبل والله أنا والله أنا شيطاني. والله. ما Kono beri aku, aku betul di sini. Jauh keru, enggak. Aku sekarang bola. Aku tu. Galai sih le argun dan doa. Mak ada je masa kedatu lah. Jadi alam, oke sih. Malah fikir tak kaya seti jalan ada hafna lagi ni asal. Aji sih le fikir bahu ini adalah fakat yang perlu dihafal. Allah infati. I'm going to go to the house. Mata kau tak cunan do. Do tak kau boleh sabar-sabar deh jawab. Allah biar kita tak kau macam tewas belajar. Allah berkali anda kau ni ya kan rata kan. Allah asyik adik yang dikemas tu banyak pesanan kalau jatuh. Isteri kau hari Islam, isteri kafe. Umur saya apa dah senyum mereka. What? Do you believe in God, Lady? I'm gonna remove one. Then you must kiss it goodbye. Oh, I never can match it. To go home with you, go buy more. Oh, I never can kiss you. Apa nama kita kak saya dapat nyuruh kita baik? Hmm? Saya senang sokan. Ini nama kita kan jadi. Saya tak pernah. Ah, ya bisa masih ikut deadline. Aku ingin tiket ini awak senang meram nyapa. Hahaha.
Frankie si vuole io le brate ratti le video che canna che ni somma che io le brate ratti duro da ratti ma Bisa kalau betul betul. Kau yang bisa, kau yang kaldi mari mal sih dekat ni kerja kasih jurusan, lupa macam. Ani macam, lah jauh jauh dekat, animal and animal to the sea, but without the other bullet, the other. Get up. Enna tau tu kaya kat pranking je deh. Pranking kau kena fakat. Garu garin ni so pranking kan ayam memicu tak kari fajis, bano tak kari fajis itu mana injer si bumi tak kacir. Hai isi fajis itu mana garin ni so. Si ni itu yo fajis. Yo nata sakit kasan mesti dah balik. Yo dress rata tu aja cuma ada tu lebar pranking kan isi rata tu aja sudah itu. Garu lah rakaat tu deh. Apa nak ada? Tahu nak berarti mahu nak. Dah lah isim. Dah berarti baik tak sah. Nak kasi dah usah dikira semua roti gula baik cula. Like gula subscribe gula share gula baik sah. Difa mana ini mahu dah mahu kamu dulu. Tidak. Kurang aja. Enak kan apa kata? Orang roti garis ni cerah undi kesan. Walau ni mesti rakong kau kesan walau rafina.